Very good, very good. Yes. We show. Yeah. Okay. To open, you need a tool. Yeah. Because it's propolized. Me. Yeah, John Kidd, yeah. Nak buka ambil madu ni bagi dia orang rasa. Bau ni ibu banyak ni tapi tu ni juga ni. Oh. Eh, tak dah ni? Ha, tak. Stable. Ya. Nak ada tuang ni. Oh, strong kau dah. Strong. Oh, kon. Ni, tak. Tu dah tak dah. Kita dah ni. Jalan ini, bukan.